Welcome back to my channel. Let's go to hunting crab. Wow, big crab, kai kum kap. Okay. Finish it. Okay, get one. Let's go tempat lain. Ini hutan mangrove. Hutan guys. Pampu. Abarana. Oh, makan itu tidak. Aduh. Mana? Kayak nom droy lah. Kayak lam tanah orang. Ya. Wow, big crab, big super crab.
Tuh ayam punya apa nih? Punya? Di kamera? Ini mana kena? Wow. Banyak nyamuk guys, sudah nyamuk apa ini? Wow, tak ada lubang ni. Big holes. Jin yang ni, yang ni tadi. Big crab. Buat anda lihat. Okay. Thank you.
Wow, mantap. Okay. Thật là đâu. Okay, let's go again. रहा भैया
Ayo biar. Wow. Empat.
Big crab, big crab. Bia. Oke, ini hasilnya guys. Apa deh? Ya. Yeah.